Pada tiga hari ini daripada Masjid Tabung Haji berhimpun sebilangan yang begitu ramai rakyat Malaysia daripada segenap lapisan masyarakat yang berhimpun semata-mata untuk mengutuk sekeras-kerasnya tindakan zalim Israel terhadap rakyat Palestin khususnya di Gaza dan juga di Tebing Barat. Dan kita juga menyatakan sokongan tak berbelah bagi kita rakyat Malaysia terhadap saudara mara kita di Gaza dan juga di Palestin. Hari ini kita telah menyampaikan satu memorandum untuk menyatakan bantahan sekeras-kerasnya kita terhadap Kerajaan Amerika Syarikat yang telah memberi sokongan yang luar biasa kepada Israel sehinggakan Israel bermaharajalela melakukan keganasan sampai membunuh rakyat Palestin termasuk dari kalangan bayi-bayi, anak-anak kecil, wanita, orang tua dan sebagainya. Dua hari yang lepas, walaupun mereka menafikan, tetapi Israel telah mengebom sebuah hospital dan yang mengorbankan lebih 500 nyawa. Tuan-tuan dan puan-puan, inilah tahap kesabaran yang ada kepada rakyat Malaysia. Malaysia begitu lantang konsisten menyokong Palestin dan pada hari ini kita menterjemahkan sokongan tersebut dalam bentuk protes, perarakan dan perhimpunan di depan kedutaan Amerika Syarikat untuk menyatakan bantahan keras kita terhadap tindakan mereka itu. Kita rasakan bahawa tanpa sokongan Amerika Syarikat takkanlah Israel berani untuk melakukan jenayah perang genosida sehingga akan membunuh begitu ramai rakyat Palestin. Maka kita telah menghantar satu memorandum kepada Amerika Syarikat pada hari ini untuk mendesak mereka menarik balik sokongan mereka kepada Israel. Yang mana sokongan itu bukanlah setakat sokongan moral, sokongan simbolik saja, tetapi bekalan senjata yang digunakan untuk membunuh begitu ramai sekali rakyat di Gaza. Jadi apa ni, kita membuktikan bahawa Palestin tak dilupai oleh Malaysia. Pada hari ini kita lihat begitu ramai sekali rakyat Malaysia yang berhimpun untuk bersatu hati menyatakan bantahan keras kita kepada Israel Zionis dan juga kepada Amerika Syarikat dan negara-negara barat.